Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mengenai taubat ini, ada pepatah Arab menyatakan fit ta'annis salamah wa fil ajalati an-nadamah. Dalam kita berlengah atau bersantai-santai, selalunya selamat. Orang kata biar lambat asal selamat. Wa fil ajalah, dan dalam kita berburu-buru, selalunya di situ ada penyesalan. Tetapi dalam beberapa masalah disuruh berburu-buru, disuruh untuk kita bersegera. Antaranya bila kita ada hutang, segera-segera kita bayar. Antaranya bila kita ada tetamu yang datang dari jauh, penat dan sebagainya, kita segera menghidang dan menjamunya. Tetapi juga apabila kita dituntut untuk bertaubat, tidak kira ada dosa, tidak ada dosa, itu satu perkara yang perlu disegerakan. Baginda Rasul SAW, seorang yang maksum, telah diampunkan ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbi. Tidak ada dosa yang dahulu ataupun akan datang, tetapi beristighfar pada setiap hari paling kurang minimal 80, riwayat yang lain menyatakan 100. Itu mengajar bahawa da'bus salihin, bahawa tradisi orang yang soleh adalah beristighfar, bertaubat. Bahkan para nabi-nabi seperti Nabiullah Adam, ada doanya sendiri, Rabbana zalamna anfusana. Seperti Nabiullah Yunus, ada doanya sendiri, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mereka semua merupakan nabi-nabi Allah yang mengajarkan kepada umat untuk senantiasa memohon pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Taubat diambil daripada perkataan taba yatubu atau raja'a, ada, kembali. Maknanya kita bukan hanya taubat dengan beristighfar, dengan hanya meminta pengampunan, tapi maksud yang lebih luas itu adalah kembali kepada Allah. Kita kembali daripada larangan-larangan kepada kebenaran, kepada apa yang diperintahkan Allah. Kita kembali daripada sesuatu yang jauh dari Allah, kita kembali dekat kepada Allah. Itu konsep taubat yang sebenar. Bila ia bersangkutan dengan Allah, syarat-syarat taubat itu kita ketahui adalah al-iqla'u 'aniz dzambi. Kita berhenti dari melakukan dosa tersebut. Wal azmu ala alla ya'ud. Kita berazam untuk tidak mengulanginya lagi, dan kita melakukan kebaikan-kebaikan kerana al hasanat yuzhibna sayiat. Kebaikan itu akan menghilangkan keburukan-keburukan yang ada. Jadi orang yang baik itu dalam definisi agama bukanlah orang yang tidak pernah buat dosa, tapi orang yang baik adalah orang yang cepat bertaubat. Kullu bani Adam khatta'un. Nabi sebut semua manusia buat silap. Wa khairul khatta'in, sebaik-baik mereka yang buat kesilapan, at-tawwabun, orang yang kembali bertaubat pada Allah. Dan dalam Al-Quran juga Allah rakamkan dalam walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim. Orang-orang yang membuat kesilapan, membuat dosa, kemudian dia mengingati Allah dan dia minta pengampunan. Jadi kita jadikan satu kebiasaan untuk kita meresmikan konsep taubat. Setiap hari, setiap masa beristighfar, bukan setelah kita melakukan dosa besar semata-mata, tapi menjadi satu tradisi amalan untuk kita beristighfar, bertaubat, memperbaharui taubat. Dosa, taubat lagi. Tidak ada dosa, tidak merasakan tidak berdosa, taubat lagi. Kerana merasa tidak berdosa itu satu dosa. Ada kalanya dalam ketaatan kita ada kekurangan, ada riak, takabur, dan perlu diistighfar. Rabi'atul Adawiyah menyatakan, istighfar aku sahaja memerlukan 1000 kali lagi istighfar. Maknanya dalam aku beristighfar, kadang-kadang hati aku tak hadir, tak ada penyesalan, tak ada nadam, tidak ada penyesalan. Kadang-kadang aku ulang lagi, kadang-kadang aku menggelamun, kadang-kadang aku tidak merasa kehebatan Allah, kadang-kadang aku buruk sangka Allah tak mengampunkan aku. Istighfar aku saja memerlukan lagi 1000 istighfar. Itu orang-orang yang hebat di sisi Allah. Salah satu yang saya ingin juga tekankan adalah bagaimana kita mengkondisikan hati dan juga kita refleks diri kita. Ada kalanya manusia ini dia tak sedar bahawa dosa-dosa itu ibarat bintik-bintik hitam yang akan mengotorkan hati, sehingga dia merasakan membuat kesalahan itu satu perkara biasa. Kalau dahulu dia rasa tertinggal satu amalan, dia rasa bersalah. Dia rasa macam, aduh aku ruginya, tak dapat zikir ataupun tak dapat sembahyang sunat. Ada kalanya setelah terbiasa sedemikian ditinggalkan dan tidak merasa nak bertaubat, dia tertinggal yang fardu pun dia jadi biasa. Dia tak rasa bersalah. Sudah biasa tidak bertaubat dengan sesuatu kesalahan seperti meninggalkan yang fardu, melakukan perkara yang haram. Bila dah melakukan perkara yang haram, seperti mengumpat, seperti maybe dia go online socials, dia pergi website ataupun dia komen dengan tak baik, ataupun dia share benda yang tak baik. Kalau dulu dia tahu rasa salah, rasa orang kata guilt, Tapi kerana tidak melazimi taubat, tidak melazimi istighfar, tidak ada penyesalan yang harus dijadikan satu
amaliyah seharian, perkara dosa pun jadi biasa. Bukan hanya melakukan dosa, malah kalau dibiarkan bintik-bintik hitam ini tidak dibersihkan dengan taubat, dia akan melakukan dosa dan dia menjadi orang yang organize dosa tersebut. Dia ajak orang pula dosa. Dan ini martabat, maratib seseorang yang kalau dia tidak melazimi taubat, ini konsekuensinya ataupun repercussion, hasil daripada dia tinggal benda-benda sunat jadi tak ada apa-apa kerana tak taubat, daripada dia tinggal benda-benda yang wajib merasakan tak ada dosa, kemudian apabila melakukan dosa kecil dia rasa tak ada apa-apa, lakukan dosa besar dia rasa tak ada apa-apa, dia tidak bertaubat, tidak kembali pada Allah, sehingga hari-hari dalam kehidupannya itu bukan hanya bergelumang dengan dosa, tapi tidak merasakan dirinya berdosa dan bersalah. Dan ini yang sangat bahaya. Dan salah satu cara untuk memungkas dan untuk kita anekdot perkara seperti ini adalah dengan melazimi istighfar, dengan ada penyesalan, dengan senantiasa bertaubat kembali kepada Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Ini adalah usaha Projek Ihya. Projek Ihya ini maksudnya menghidupkan. Ayo sama-sama kita hidupkan jiwa sanubari kita senantiasa, dan juga kita hidupkan program-program di masjid melalui infak kita. Jadi saya mengesyorkan, mari kita sebarkan video ini untuk kita hidupkan jiwa rohani kita, dan juga dengan usaha sumbangan daripada anda sebarkan kepada mereka yang menyumbang, akan ihya, akan menghidupkan juga program-program, aktiviti-aktiviti dan segenap apa yang perlu kami uruskan daripada urusan administrasi buat Masjid Jamiah Rabitah. Terima kasih atas sokongan anda. Sila sebarkan projek Ihya ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.